Apa? Hmm? Mampu tinggal satu orang kah di rumah? Iya. Kau baring lagi di tudungku kan? Nanti bulu kau melekat lagi di tudung. Hah? Penat nih, Po. Dari kerja nih, Po. Penat lagi nih. Sayang. Tidur. Rehat dulu, nanti baru kasih makan kau. Ya? Rehat dulu. Tidur dulu. Tidur. Tidur. Nanti baru bagi makan. Tak habis-habis dengan beg biru dia tuh. Tak tahulah apa jadi. Si Siki pergi ke beg biru. Om pun nak beli handphone Samsung kah? Hah? Ini. Pak, sini. Pak. Om Pak. Sini. Pada sini. Cepat. Cepatlah. Sini. Cepat. Sayang apa? Sayang kelompok comel. Dia sangat comel, tapi dia sangat bocah. Tak boleh pegang beg biru dia. Tak, Amboi. Kenapa? Beg biru tu ada apa? Tak. Oi. Amboi, ada duit ke di dalam? Tak. Aku ambil beg dia ya. Tak. Amboi, pilih nak minta. Aku punya lah ni. Ini bukunya. Ini tampar kau nanti. Ini aku punya. Ini aku punya. Ini aku punya. Minta. Sayang umpo balik. Sayang umpo. Ada ni sayang umpo. Woi. Tampar lah ni. Abistan. Ini aku punya beg lah, tinggi. Bukan kau punya. Minta. Sayang apa kejemi. Tidur sini. Tangan. Tangan mana tangan? Tangan sayang, tangan. Tangan. Aku ambil. Nakalnya dia tu. Kasih marah. Tengok tu kasih marah. Umpo marah. Itu beg biruku lah. Aku punya beg. Minta. Oi. Minta. Sayang umpo. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Ini dulu kesian. Siapa yang ikut channel si Tompo ni mesti tahu macam mana dia dulu. Dari mata dia sakit, terus keluar biji mata dia yang besar, kena operasi.
operation, kena jahit mata dia. Sampai sebelah tak nampak. Sekarang alhamdulillah.